Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua yang menonton live cikgu pada hari ini, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Selamat datang, okey? Selamat datang kepada yang menonton pada hari ini. Okey. Selamat datang. Okey. Jikalau anda ada kakak, ada abang, ada adik, ajak kawan-kawan semua datang. Ha, buka live cikgu sekarang. Sebab apa? Hari ini khas untuk anda semua yang menonton untuk dapatkan tips daripada cikgu. Ha, tips apa? Tips bagaimana nak menghafal perkataan bahasa Arab dengan mudah. Ha, jadi anda kalau ada masalah, adik-adik, abang-abang, kakak-kakak yang kalau dia baca 3-4 kali pun masih lagi lupa perkataan itu. 4-5 kali dia lupa lagi eh. Dia orang kata dah baca banyak-banyak kali masih lagi tak dapat nak ingat dengan baik. Pakat mai semua untuk masuk ke dalam live cikgu. Hari ni. Alia Hadi, Ramadan Karim, cikgu. Ramadan Karim juga kepada anda, ya? Okey. So, kepada semua, hari ini nak belajar apa? Wow, Ila. Semangatnya nak belajar. Bagus. Tapi, hari ini, kita nak beri tips. Hari ini, kita tak belajar topik. Hari ini, cikgu nak bagi tips. Nak tak? Kan? Sebab kadang-kadang, kawan-kawan kita yang lain, dia walaupun dah baca banyak kali, dia dah baca banyak kali tapi dia tak boleh nak ingat. Dia tak boleh nak ingat perkataan tu. Jadi hari ni siapa yang menonton, untung. Sebab apa? Sebab cikgu nak bagi tips macam mana nak menghafal perkataan bahasa Arab. Best tak? Best kan? Nak bagi tips sayang, tak jumpa tempat lain. Okay, kalau nak tulis kat komen. Nak cikgu nak. Hari ni kita nak sharekan tips. Barulah cikgu semangat nak bagi awak tips ni. Tips cara menghafal perkataan bahasa Arab. Ini dia. Ini topik kita hari ini. 30 minit bersama cikgu. Kita nak bagi tips sahaja. Kalau berminat nak tahu tips, tulis kat ruang komen. Tulis kat ruang komen. Cikgu akan bagi tahu macam mana tips nak ingat perkataan. So, bila anda dah ingat perkataan, boleh senang-senang nak buat karangan. Nak buat imlak. Kan? Imlak, nak buat karangan. Bila kita dah tahu perkataan-perkataan tu, senanglah kita nak buat karangan. Apa-apa karangan? Surat boleh. Surat rasmi, surat tak rasmi, laporan. Apa lagi? Banyaklah. So, hari ni cikgu nak sharekan. Tak lama pun, sekejap sahaja. Jadi, tu dia. Najiha nak cikgu. Wajiha nak. Faris mau. Mau cikgu. Okey. So, kita mulakan ya. Kita mulakan. Cara dia ni saya gabungkan antara cara old school dengan cara yang terbaru. Okey. Boleh tulis kalau nak tulis. Okey. Ini cara yang pertama. Adik-adik kat rumah, cikgu nak tanya, adik-adik kat rumah baca tak Al-Quran dengan hadis? Cikgu nak tanya, baca tak Al-Quran dengan hadis? Siapa baca? Kadang-kadang ke, hari-hari ke, setahun sekali ke? Ada tak baca Al-Quran dan hadis? Kalau ada, kamu dah mulakan step yang pertama. Okey?
banyakkan baca Al-Quran. Okey. Ini adalah step yang pertama. Saya faham anda daripada sekolah rendah lagi dah baca mukadam. Maksudnya anda telah mulakan tips langkah yang pertama. Okey, kita baca Al-Quran tapi kita tak faham kan maksud dia? Kita mengaji, kita tak faham kan maksud dia? Kita solat, kita tak faham kan maksud dia? Nampak tak? Okey. So bila kita mengaji, bila kita banyak baca Al-Quran, dalam minda anda dah set dah gambaran. Contoh, kamu akan jumpa banyak dalam surah Al-Quran yang ada perkataan kana. Betul tak? Okey, kalau tak ada kana, inna. Inna a'tayna kal-kausar. Inna kana. Kan? So ini perkataan dalam bahasa apa? Bahasa Perancis ke? Tidak, ini adalah bahasa Arab. Cuma bila kita baca, kita tak tahu maksud dia. Jadi bila anda baca, anda banyak baca, anda akan jumpa, perkataan ni dah jumpa. Perkataan ini dah jumpa. Okey. So dalam pemikiran anda, dalam minda anda dah set dah gambar. Inna macam ni, inna. Kalau anna, anna macam ni, anna. Kita dah dapat gambaran. Okey. Tapi kita tak tahu maksud. Okey. So siapa yang banyak membaca Al-Quran dan hadis dengan fokus, kamu dah ada simpan gambaran perkataan tu. Cuma kamu tak tahu maksud. So macam mana nak maksud? Okey. Buka kamus. Buka kamus untuk cari maksud. Okey, cikgu nak tanya. Siapa? Sofia, Wajiha. Awak buka kamus apa nak cari maksud? Cikgu nak tanya yang sedang menonton ni. Kamu buka kamus apa untuk cari maksud? Kamus apa? Kamus Dwi Bahasa ke kamus Google? Google Translate. Kamus juga cikgu. Saya guna Google je. Ada tak yang menggunakan Google? Pakcik Google. Siapa yang di sini yang menggunakan Google? Siapa di sini yang menggunakan Google? Mengaku cepat. Cikgu jadi ketua pengawas. Siapa yang mengaku dia menggunakan Google ketika mana dia nak translate? Ni masing-masing tak nak mengaku ni. Ke kamu memang gunakan kamus? Kamus edisi 1 kan? Kamus Al-Ma'ani, kamus Oxford. Okey. Hello, hi Amirul Aiman yang baru masuk. Okey, kamus Dewan. Okey, bagus. Yang menggunakan kamus, okey? Kamu, Saya memang kata tahniah lah kerana kamu rajin buka kamus. Okey, bagi kawan-kawan kita yang dia kata malas lah nak buka Google je. Okey. So, kepada kawan-kawan yang menggunakan Google Translate, okey, kalau anda lihat pada jurnal, terlalu banyak scholar ataupun pengkaji mengatakan Google Translate tidak tepat. Okey, Google Translate tidak tepat. Dan kalau nak cepat, gunakan apps yang ada kat dalam telefon tapi bukan Google Translate.
Okay, antara yang paling famous apps yang kamu boleh gunakan Al-Ma'ani. Al-Ma'ani. Kamu boleh download sahaja, bukan saya nak promote eh, tapi kamus ini so far dia okey sikit daripada Google Translate. Tapi yang terbaik adalah kamu menggunakan Kamus Oxford lah yang ada dua bahasa. Kan, yang tu bagus. Okay. Tapi kalau nak yang macam kawan-kawan kita yang cikgu lambatlah cikgu nak buka kamus kan. Ha. Tak tahu kamus saya duduk mana. Kamu boleh download apps. Antara apps yang kebanyakan pelajar pakai Al-Ma'ani lah. Itu akak-akak universiti semua pun banyak yang pakai itu. Okay, tapi kita ada juga alternatif yang lain. Okay. So, yang pertama sudah. Yang kedua pun sudah. Okay. So, kalau sesiapa yang menggunakan perkataan dalam Google, saya katakan tadi, dia tidak akan tepat. Okay. Jadi, kita dah tahu perkataan, kita dah tahu maksud. Macam mana kita nak hafal? Ini step yang ketiga. Kita dah tahu macam mana tulisan Arab tu. Kita dah tahu maksud dia. Tapi macam mana kita nak hafal? Kan? Datanglah yang ketiga. Okey. Yang ketiga ni, pertama. Kalau Azam Rahmat dia gunakan Kamus Marbawi. Ya, bagus. Kamus Marbawi ni daripada zaman-zaman saya dulu lagi. 2000 berapa eh? 2012. Itu form state. 2007 lagi saya dah pakai Kamus Marbawi. Mungkin sekarang ni ada edition yang terbaru agaknya ya. Saya dah lama tak jumpa kamus tu. Okay. Yang seterusnya, yang ketiga. Iaitu macam mana kita nak hafal. Okay. Okey, ini yang biasa kamu cikgu-cikgu yang kat sekolah akan sebut. Gunakan dalam kehidupan seharian. Contohnya macam mana? Contohlah awak tahu perkataan buku dalam bahasa Arab. Ni nak jumpa dengan ni awak duduk rumah ni. Duduk rumah, ada adik, ada kakak, ada abang kan. Jadi tapi mereka menggunakan bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Contoh what are you doing? Apa eh? Azam eh? Azam, what are you doing? Kamu pun cakap. Takkanlah kamu boleh gunakan perkataan tu dalam bahasa Arab juga. Okay, contohlah awak kata, I'm reading a book. Saya membaca buku. So, awak tukar perkataan buku tu, book kepada kitab. Saya membaca kitab. Macam tu. Okay. Gunakan, tak apa, sikit demi sedikit. Tak apa, hari ni awak gunakan satu perkataan. Esok awak gunakan 10 perkataan. Lusa awak dah boleh jawab dengan full sentence. Boleh jawab dengan ayat yang penuh dah. Bermula dengan satu perkataan, demi satu perkataan, kamu akan dapat sebut ataupun cakap dengan full sentence. Percayalah. Okay. Ini yang ketiga. Yang keempat. Tiru. Nombor empat ni tiru eh. Tiru. Tiru apa? Tiru percakapan. Tiru percakapan bahasa Arab. Ini step yang keempat. Step yang ketiga tadi untuk newbie lah. Untuk orang-orang baru. Kan, newbie. Biasanya newbie ni kita main game PUBG. Kan, main apa, Mobile Legends. Kita panggil orang tu newbie. Newbie noob. Okay, so, tapi yang ini, nombor empat ni untuk orang yang dah power sikit. Kamu rasa macam, saya dah banyak cikgu perkataan tapi kenapa saya tak boleh nak cakap bahasa Arab penuh?
Okey, sebab okey, yang keempat ni sebab kamu tak buat, iaitu tiru percakapan bahasa Arab. Tiru percakapan ni macam mana? Tiru percakapan ni bila awak dengar ustazah awak ataupun awak dengar satu filem, awak tonton filem, awak akan dengar satu perkataan. Contoh, dia panggil orang untuk datang. Dia akan sebut, "Yalla, yalla, ta'al. Meh, meh, cepat. Mari sini. Yalla, yalla, ta'al." Jadi, kamu gunakan tiru perkataan itu, tiru percakapan itu untuk dalam kehidupan seharian. Cara dia cakap, tak apa. Kalau anda menonton filem daripada Mesir, daripada Mesir ataupun filem yang ada logat, so perkataan dia akan berubah banyak. Contoh macam jin, dia akan sebut ga. Contoh perkataan rajul. Rajul bermakna lelaki. So dia akan bertukar jadi rogul. Ni dia akan jadi ga. Dia akan bertukar. So di situ kamu akan lihat, oh, betapa indahnya bahasa Arab mengikut logat ataupun lahjah masing-masing. Okay, so ada tak perkataan lain selain daripada jim tukar kepada ga? Ada, iaitu ain. Okey, ain ini akan bertukar jadi alif ataupun hamzah. Ataupun hamzah alif ataupun hamzah. Contohnya perkataan kof. Bukan ain, kof ha. Makul, kul, kul. Ni ko, ko. Dia akan bertukar menjadi alif ataupun hamzah. Dia akan sebut maul. Lebih kurang macam tu ya. Lajah-lajah Misri ya. Jadi kamu akan ada orang kata untuk pelajar-pelajar yang baru belajar, dia akan mendengar perbezaan antara perkataan huruf sebenar dengan huruf yang selepas dengan lahjah itu. Okey? Cikgu boleh tiru bahasa Arab pasar ke? Boleh, Azam. Azam boleh. Tapi awak tak boleh gunakan dalam SPM. Dalam SPM sebab anda kena bezakan fushah. Okey, Arab Fusha, Arab Baku dengan Arab Lahjah, Arab Pasa, Arab Amiah. Okey, Amiah. So, bila nak guna bahasa Pasa ni? Apabila kamu berada di tempat itu. Contoh, Azam nak belajar di Mesir. Lepas SPM, Azam kata Azam nak belajar kat Mesir lah. Nak ambil medik, nak ambil usuludin kat Mesir. Okey. Dan boleh Azam belajar dari sekarang. Azam boleh belajar macam mana nak sebut bahasa Arab Amiah tu. Okey? Sebab dia sangat-sangat berbeza dengan Arab Fusha. Sangat-sangat berbeza. Okey? Jangan risau. Bahasa Arab ni dia sesuatu yang sangat indah. Sangat best. So, kalau anda belajar bahasa Arab, maksudnya anda belajar bahasa syurga. Lughatul Jannah. Okey, yang ini nombor 4. Ingat ya Azam, hanya untuk komunikasi seharian, bukan dalam peperiksaan, bukan dalam SPM. Kalau anda tulis bahasa pasar Arab dalam SPM, anda akan potong markah. Sebab apa? Sebab anda tidak menjawab dengan betul. Itu adalah bahasa Arab Fusha. Okey. Yang kelima. Ada, dia ada 6 sahaja. Kalau daripada cikgu ada 6 lah. Okey? Ada 5 dan 6. Okey, 5 ni apa? Nota padat. Okey. Nota padat ini, okey, anda boleh jumpa, kalau dengan saya akan berikan lah kan dalam kelas. Okey. So nota padat ni anda boleh buat sendiri. Untuk SPM bahasa Arab, okey, untuk SPM bahasa Arab, anda boleh buat nota tu dengan menggunakan satu helai kertas sahaja. Mana kertas? Satu kertas
F4 ini, kamu boleh buat nota padat. Nota yang sangat-sangat padat lah. Boleh buat satu helai sahaja. Dengan cara macam mana? Dengan cara membahagikan kepada tiga bahagian ataupun empat bahagian. Dan tuliskan pembahagian jenis-jenis nahwu yang ada kamu belajar ketika form 5 dan form 4. Sebagai contoh, kalau anda belajar mubtada wal khabar. Okey. Bila anda belajar mubtada wal khabar, untuk SPM yang mana anda kena lebihkan? Mubtada ke khabar? Siapa tahu? Ha. Dalam SPM antara mubtada dengan khabar yang mana yang ada anwa' yang kamu kena lebihkan? Iaitu khabar. Khabar pula terbagi kepada tiga. Jadi, kat dalam nota tu, kamu tulislah pembahagian khabar. Okey? Tulis saja yang benda yang penting. Apa dia yang pertama? Yang pertama, khabar mufrad. Yang kedua, khabar jumlah ismiyah atau fa'liyah. Dan yang terakhir adalah syibuhu khabar, syibuhu jumlah. Dan pembahagian khabar sama dengan pembahagian hal. Jadi anda tulis macam ni sahaja dalam nota padat tersebut. Jadi senang anda nak hafal. Okey? Ingat ya, yang pertama bila anda banyak baca Al-Quran, kamu ada gambaran bagi perkataan. Yang kedua, cari maksud dalam kamus. Yang ketiga, siapa ingat? Yang ketiga. Yang ketiga, apa tadi? Cikgu lupa dah. Apa tadi? Cikgu lupa dah nombor tiga apa tadi. Tak ingat dah. Tengoklah lagi je. Cikgu lupa dah. Asyik lupa je. Okey, nombor lima, nota padat. Nombor 6, ni yang terakhir lah. Yang terakhir adalah bertutur selalu. Ini yang terakhir, iaitu bertuturlah selalu dalam bahasa Arab. Okey? Itu sahaja daripada cikgu. Simple sahaja kan? Kalau anda buat, okey, kalau anda buat ikut urutan, dia senang sebenarnya nak dapat. Kalau betul-betul dengan komitmen dan betul-betul orang kata keinginan untuk belajar bahasa Arab. Dan anda perlu ingat bahawa setiap apa yang kita belajar adalah pahala. Itu sahaja. Apa sahaja yang kita belajar, tak kisahlah bahasa Arab, bahasa Melayu ataupun biologi, kimia, itu semua adalah pahala. Bukan sahaja demi kejayaan, kecemerlangan awak dalam peperiksaan, malah untuk mendapatkan keredaan dan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey? Itu sahaja daripada cikgu. Okey, so cikgu berharap bahawa kalau kawan-kawan kat rumah, mulakan daripada hari ini. Kalau siapa yang ada masalah, mulakan daripada hari ini untuk tingkatkan penguasaan anda dalam bahasa Arab. Okey? So, insyaAllah minggu depan cikgu akan pergi kepada tajuk-tajuk nahwu yang lain. Jadi, pastikan anda berada di rumah. Okey, pastikan anda yang berada di rumah ikuti video yang akan datang. Okey, itu sahaja daripada cikgu. Terima kasih kerana menonton. Ma'asalamah ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.